محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم محمد أحمد حامد محمود قال قاسم عاقب فاتح شاهد حاشر رشيد مشهود بشيد نذير داع شاف هادم مهد مجنَّاه الرسول النبي الأميُّ تهامي هشمي أبطحي عزيز sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam عليكم رؤوف رحيم طه مجتبى طاسي مرتضى حامي مصطفى ياسي أولى ياسين أولى صلى يا الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب ناصر منسور مصباح آمد حجازي نذري قرشي مضري نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين صلى الله, صلى, الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد <coughs> Hari ini kita <coughs> ulang balik kisah yang kita pelajari kemarin. Kemarin kita baca secara ringkas. Hari ini kita tengok sedikit huraian tentang <coughs> kisah Ashabul Jannah yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Qalam ayat 17 hingga kepada ayat 33 juzuk yang ke-29 selepas surah Al-Mulk muka surat 565 Allah Subhanahu wa taala berfirman inna balawnaahum sesungguhnya kami menguji akan mereka itu mereka itu di sini iaitu orang-orang Mekah. Penduduk Mekah. Kama balawna ashab al-jannah. Seperti kami telah menguji akan pemilik-pemilik kebun. Akan para pemilik kebun. Ith aqsamu naha musbihin. Ketika mereka bersumpah. Sesungguhnya mereka akan memetik hasilnya pada pagi hari. Jadi Imam Ibn Abi Hatim meriwayatkan daripada Ibn Juraij rahimahullahu taala bahwasanya Abu Jahal alaihi laknatullah berkata pada hari peperangan Badar masa dia nak pergi perang Badar <coughs> dia kata tangkap depa ikat depa di tali jangan bunuh seorang pun Abu Jahal kata tangkap Nabi Muhammad SAW tangkap para sahabat nak siksa lah airab eh, sesa mungkin nak heret balik Mekah ke ada nak sesa. Jadi Abu Jahal ni dalam dalam hati dia mesti menang. Macam dengan pemilik kebun mesti boleh ambil buah esok ter ada apa-apa. Tapi apa yang berlaku sebaliknya Abu Jahal yang kalah dan dia terbunuh. Yang berlaku sebaliknya kebun tu yang rosak. Tidak dapat diambil oleh pemilik kebun itu. Maka turunlah ayat ini apabila Abu Jahal kata Nabi perang. Turunlah ayat inna balawnahum kama balawna ashabal jannah. Sesungguhnya kami uji mereka itu orang Mekah musyrik sebagaimana kami uji pemilik kebun. Yaitu kudrah ahli Mekah alal mukminin, kekuatan ahli Mekah untuk mengalahkan orang beriman apakah benar-benar berjaya ataupun tidak. Sebagaimana kemampuan pemilik kebun apakah benar-benar mampu untuk mendapatkan hasil kebun ataupun tidak. Tata mereka terkejut kebun mereka tak ada hasil langsung. Begitu juga musyrikin Mekah terkejut kerana mereka bilangan ramai tiba-tiba tewas. Nabi SAW dengan para sahabat hanya 313 orang mereka seribu. Tiga kali ganda lebih. Mereka senjata kuda, unta, senjata perang banyak, kenderaan kuda banyak. Tapi mereka kalah. Hak sikit menang, hak banyak kalah. Itu tu peperangan. Dalam Quran kata, Kam min fi'atin qalilatin, ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Berapa banyak kumpulan yang kecil mengalahkan kumpulan yang ramai dengan izin Allah. Dalam bab peperangan ni tak menentu. Kadang-kadang hak ramai menang, hak sikit kalah. Kadang-kadang hak sikit menang, hak banyak kalah. Dalam peperangan Badar, para sahabat sikit tentera musyrikin banyak tapi kalah kerana Allah hantar para malaikat membantu ribuan para malaikat yang dihantar oleh Allah menolong tentera Islam pada ketika itu. Orang yang bela agama Allah ini kadang-kadang Allah Taala hantar malaikat tolong. Sebagaimana Nabi SAW bersabda kepada Sayyiduna Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu, "Uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak." Sayyidina Hasan bin Sabit radhiyallahu anhu orang yang mempunyai kepakaran di dalam mencipta syair. Ilham dia luar biasa untuk buat syair-syair untuk membela Islam, memuji Islam, membela Rasulullah, memuji Rasulullah. Tiba-tiba ada golongan kafir reka syair keji dan kutuk Nabi SAW, kutuk agama Islam. Maka Nabi SAW suruh Sayyidina Bilal jawab balik, Sayyidina Hasan bin Sabit jawab balik. Uhjuhum Jawab balik cercaan mereka Waruhul qudusi ma'ak Malikat bersama engkau Malikat akan tolong bagi ilham Untuk kamu dapat menjawab Tuduhan buruk Yang dibawa oleh musuh Jadi kadang-kadang Allah Ta'ala Membantu orang-orang yang menolong agamanya Dengan memberikan pertolongan Secara ghaib sama ada melalui malaikat yang dihantar seperti dalam perang badar ataupun ilham yang diberikan yang baik dalam sesuatu isu yang ditemui Allah berjanji dalam Quran surah Muhammad ayat 7 in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum jika kamu menolong Allah pasti Allah tolong kamu jika kamu tolong agama Allah mesti Allah tolong kamu kamu tolong mengaji bagi kenai agama Allah. Kamu tolong berusaha bagi faham agama Allah. Kamu tolong usaha beramal dengan agama Allah. Kamu tolong usaha menyebarkan dan menegakkan agama Allah. Allah akan berikan pertolongan kepada kamu. Yang kita susah hati, kita tak pikir ke arah nak tolong agama Allah. Macam mana Allah nak tolong kita? Kita pikir nak tolong perut kita, nak tolong duit kita nak tolong dunia kita saja. Agama aku tak peduli nak jadi apa pun. Aku tak kenal agama apa aku tak peduli. Anak bini aku tak ikut agama apa pun aku tak, tak kisah. Masyarakat aku menolak agama apa pun aku tak peduli. Hak tu macam mana Allah Taala nak tolong? Jadi kita mengharapkan pertolongan Allah dengan kita tolong kenai agama Allah, kita mengaji agama Allah. Dengan kita pagi faham betul, kita beramal, kita mengajak orang kepada agama Allah, mudah-mudahan Allah hantar pertolongannya kepada kita sebagaimana Allah dah tolong tentera badar Allah dah tolong Sayyidina Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu Allah dah tolong orang-orang yang terdahulu yang mereka telah membantu agama Allah dalam kehidupan mereka maka dalam peperangan yang perkara yang pelik berlaku bilangan yang sikit senjata yang sedikit berhadapi bilangan yang ramai, senjata yang banyak, dia menang. Dalam perang ni tak tentu. Kadang-kadang seorang boleh bunuh tiga orang, seorang boleh bunuh sepuluh orang. Sedina Hamzah radhiyallahu anha radhiyallahu sebelum terbunuh dalam peperangan Uhud puluhan orang dia bunuh gagah dia Allah taala boleh bagi cerita dalam kitab Subulul Huda war satu kitab sirah yang besar Tebal ni ada 14 jilid lah. ke 13. Satu jilid 100 muka surat. Ada yang seribu muka surat. Cerita tentang perang Uhud. Sedina Hamzah. Sebelum dia terbunuh. Dia telah membunuh ramai orang. Dalam peperangan-perangan sebelum itu. Antaranya badar dan sebagainya. Jadi dalam peperangan badar. Sikit lawan banyak. Menang sikit kalah banyak. Perang tak tentu. Ha, beza dengan mengundi, mengundi dia kena banyak. Ha, mau sikit, tak payah. Nak jadi Perdana Menteri pun kena sokongan banyak. 100 lebih, apa boleh. Mau sokongan sikit, kalah. Mengundi dia kira dua kalah, dua satu. Ha, macam main bola, dua satu. Satu kosong baru menang. Kalau satu dua kalah. Main bola dia kena hak perosok gol tu banyak baru menang. Kalau tak sama banyak ataupun sikit sama ada seri ataupun kalah. Mengundi dia kena hak undi banyak atau menang, hak undi sikit kalah walaupun satu undi. Perang dak. Perang hak sikit boleh menang. Hak ke atas yang banyak, hak banyak boleh menang atas sikit tu perkara biasa. Maka Abu Jahal dan tenteranya yang merasa senang saja nak menang dalam peperangan badar dia kata mesti boleh tangkap hidup-hidup dia Allah Ta'ala takdirkan sebaliknya mereka yang tewas sebagaimana Allah takdirkan kepada penghuni kebun yang duk sangka mesti esok kita boleh ambil buah buah dah masak ranum, melok dah di pokok esok kita pergi pagi-pagi buta kita ambil tak sah bagi kat siapa Seratus peratus boleh kat kita. Awak mereka ni buat perangai lagu ni. Mereka ni rupanya satu keluarga. Abang, adik. Dulu pak mereka seorang yang pemurah. Diceritakan dalam kitab. Diceritakan bahawa seorang lelaki daripada Bani Saqif. Dia seorang Muslim mempunyai harta banyak antaranya kebun kurma, antara tanam-tanaman di satu tempat yang tidak berjauhan dengan Sana'a. Sana'a ni ibu negara Yaman. Sampai lah pun nama Sana'a. Cuma nak pergi tak boleh lah perang. Dulu saya pi, saya pi tiga kali Sana'a Sebelum perang saya pi tiga kali ke Yaman. Lepas perang saya pi lagi tiga kali, enam kali pi Yaman. Masa pi sebelum perang tu dan singgah berjalan di kota Sana'a. Di kota Sana'a ni ada satu kota satu pekan nama dia Babul Yaman. Pintu Yaman. Pintu Yaman ni adalah tempat perniagaan yang wujud zaman Nabi SAW dulu lagi sampai lah masih ada tempat yang sama. Ya Allah berfirman di ila fi Quraisy ila fihim rihlat Zaman dulu orang Quraisy menega musim sejuk musim panas. Satu musim pi ke Yaman, satu musim pi ke Syria. Ke Yaman di situ. Babul Yaman, nama dia pintu Yaman. Dalam Babul Yaman itu ada dua tempat yang bersejarah yang terkenal. Satu Kaabah Abraha. Abraha dulu buat Kaabah. Tempat dia dalam Babul Yaman. Lah ni masih ada tempat tu. Dia pun buah pagak, dia jadikan tempat buang sampah. Saya pergi ziarah malam-malam tak -malam, nak tadi nak tengok sangat-sangat tengah-tengah malam tapi tempat tu saya sampai dah. Tempat Abraha buat Kaabah yang selepas itu turun alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil yang kedua ada dalam babul yaman ni satu masjid masjid itu dibina oleh seorang sahabat Ketika sahabat nak pergi ke Yaman, Nabi SAW alaihi tahu, kamu bila sampai di sana, kamu dakwah orang masuk Islam, kamu buat masjid. Bila kamu nak buat masjid, kamu tak tahu arah kiblat belah mana. Maka daripada tempat tu kamu tengok puncak gunung. Gunung sekian, kamu tala belah puncak gunung tu tepat dengan Mekah ataupun Kaabah. Nabi SAW alaihi beritahu satu mukjizat, kamu tak perlu tanya orang, nak teropong pun tak ada, satelit pun tak ada masa tu, internet pun tak ada, cara dia kamu hanya buat di satu tempat di perkampungan itu arah kiblat tengok gunung. Maka dia pun buat masjid. Tengok gunung tu, masjid tu digunakan sampai hari ini dan hari ini orang buat kajian dengan internet, dengan satellite dan sebagainya. Rupanya tepat dengan Kaabah arah kiblat tu. Rasulullah tak pergi pun zaman Rasulullah habang ah. Tani Tak cara nak tengok kiblat pandukan. Tak Masjid tu saya pergi semayang dah. Ada lah ni. Kisah-kisah tu ada dalam dalam YouTube pun ada. Kisah bagaimana seorang sahabat yang Nabi SAW hantar berdakwah di sana, suruh dia buat masjid dan pastikan cara nak tengok kiblat dia sedemikian. Lah ni orang kaji zaman lah. depa ambil kiblat daripada masjid tu depa tembak terus ke melalui internet sampai ke Mekah sampai Masjidil Haram sampai tengah-tengah Kaabah. Orang nampak hebatnya Nabi SAW dengan mukjizat yang Allah bagi diketahui kebenarannya hari ini melalui alat yang canggih. Ada dalam babul Yaman. Uh, Bapak Uli Yaman Tempat orang membeli belah Daripada zaman dulu sampai lah tempat yang sama Jadi Sana'a Sadnun in Ali Hamzah Merupakan ibu negara Yaman Daripada zaman dulu sampai zaman lah Cuma zaman lah nak pergi tak boleh Sebab perang Saya sempat pergi tiga kali melawat kota Sana'a. Daripada situlah ada Ashabul Jannah. Ada kebun yang dimiliki. Baik. Pak depa dulu ni orang kaya. Ada kebun. Kebun kurma, kebun tanam-tanaman yang lain, anggur dan sebagainya. Tak jauh daripada Sana'a. Dan di antara sikap bapak depa setiap kali mereka mendapat hasil, pak dia dapat hasil daripada kebun dia, dia akan ambil sebahagian untuk diberikan kepada fakir fakir kepada fakir miskin. Pak dia panggil aku tu. Kalau aku ada kebun jagung, kalau aku ada kebun durian, kalau zaman lah ke tempat kita, sana bukan ada durian. Jual durian dapat duit, mesti duit tu sedekah kepada fakir miskin sebahagian kalau tak sebahagian lagi guna. Dapat darian mesti hak jual-jual, hak makan-makan, hak bagi ke orang bagi ke orang. Hak sedekah tu mesti ada. Sama ada jual darian ataupun jual duit, sedekah duit hasil pada jualan darian kepada fakir miskin. Bukan ada darian kita makan, kita jual, kita simpan sampai patah duit. Biji pun tak ada sedekah buat kenuri tak ada langsung. Duit jual derian tu aku kau nak bulan tabung masjid tak ada langsung. Duit derian boleh ke aku perhabis? Derian aku makan nak lebih aku jual dapat duit aku simpan kat aku seorang. Perangai tu ada di mana-mana. Tu cerita tu ke di sun derian, cerita hak dapat gaji tu ah. Hak kerja kerajaan dapat gaji, ada yang gaji dia 100, 100% dia guna untuk diri dan keluarga dan dia simpan. Dia tak guna untuk sedekah dan sebagainya. Jadi lelaki ni seorang bapa ni orang yang cukup pemurah. Setiap kali dia dapat dia bagi. Dia bagi tu sama ada zakat ataupun sedekah. Kalau zakat yang wajib, sedekah sedekah sunat. Yang penting daripada hasil dia setiap kali dia dapat dia akan memberikan kepada fakir miskin. Sama ada pemberian tu nama dia zakat yang wajib ataupun pemberian itu bernama sedekah yang sunat. Imam Qurtubi rahimahullah menyatakan sebab apa timpa malah petaka kat mereka? Kerana mereka menghalang yang wajib. Di segi zahirnya, nampak macam hak wajib yang tak dikeluarkan iaitu zakat. Macam orang buat bendang, tak keluarkan zakat padi. Bendang dia dapat 100 gundi. Satu gundi pun tak berkeluar zakat padi. Sedangkan zakat padi, dia kena 1 per 10 dan sebagainya. Yang dibahaskan oleh ulama. Yang penting 100 gundi, 100 gundi. Boleh ke aku, yang seribu gundi, seribu gundi kat aku, sepuluh gundi, sepuluh gundi kat aku. Zakat aku tak mau bagi. Menghalang yang wajib satu kesalahan. Menghalang daripada mengeluarkan zakat yang wajib satu kesalahan besar. Maka pak dia dulu ni bila dapat hasil bagi kepada fakir miskin. Kemudian pak dia meninggal dunia. Bila pak dia mati, harta tu pergi ke anak-anak. Anak kita kata 10 orang. Bukan semua panggilan semacam. Daripada ramai-ramai itu sebahagian besar kedekut. Kalau 10 orang, 9 orang kedekut. Seorang Yaakob nak bagi. Itu pun dah ikut ramai, dia kalah harap habis. Kalau 5 orang, 4 orang kedekut. Seorang tak bagi. Maka apabila Pak dia mati, ahli waris dia iaitu anak-anak berkata anak-anak bersembang anak dia kata apa Ayaluna kasir wal malu qalil kita ni keluarga ramai bini ada anak ramai harta tinggal sikit dah pakai bahagi ya, mak. Ah, ayah ayah tinggal 10 juta kita boleh seorang sejuta ya. sejuta tu pun banyak dah contohnya begitu jadi dia kata wala yumkinuna an nu'ti masakin. La kita tukar style. Pak kita luar dapat hasil bagi kat fakir miskin. La kita tukar dapat hasil kita ambil kita, kita semua. Tak sah bagi kat fakir miskin langsung. Seperti pak kita buat dulu. Maka dengan niat yang sedemikian Allah bakar bagi habis kebun debak. Kamu mereka cadang tak membuat kewajipan. Memberikan zakat kepada fakir miskin. Tak dana ambil. Jahannam. Dengkub habis. Itulah. Yang berlaku kepada mereka. Tapi lepas itu mereka bertaubat. Mereka menyesal. Mereka Nak buat benda tak betul. Dan Allah tunjuk depan mata mereka. Binggerak mereka. Lalu mereka. Bertaubat. Jadi persamaan dengan penduduk Mekah macam mana? Penduduk Mekah Duk cadang nak bunuh Rasulullah, nak tangkap dengan para sahabat yang berlaku sebaliknya, sebahagian daripada mereka memeluk Islam pada pembukaan Kota Mekah. Yang tak ter, yang tak yang, yang terselamat daripada terbunuh dalam perang Badar dan sebagainya, mereka dapat petunjuk setelah itu memeluk Islam antaranya Abu Sufyan radhiyallahu anhu dan yang lainnya. Jadi terbakar kebun depa pak, pak dulu elok dapat anak dia kurang dah. Zaman kita pun ada lagu tu. Pak rajin semayang jemaah lima waktu, main ke anak satu waktu. Pak rajin baca Quran banyak, main ke anak baca sikit. Pak sari sejuzuk, anak sari semuka. Pak sari semuka, anak sari satu ayat. Dia kurang lah. Pak jadi Tok Guru, anak tak apa-apa jadi Tok Guru lah. Bukan nampi ke menantu, kadang nampi ke cucu. ah ha, dia kurang dah. Tak seperti mana Pak. Anak murid mengaji kat Tok Guru. Tok Guru mati, anak murid bila ganti. Tapi jauh langit dengan bumi anak murid dengan Tok Guru. Tok Guru yang sebenarnya alim. Anak murid tiru-tiru lah. -tiru. Kita berada di zaman semakin kurang kebaikan tak sama dengan orang dulu. Dulu kebaikan jenuh. Kui belakang kui kurang, kui belakang kui kurang, kui belakang kui kurang. Hadis kata ma min asrin illa wa ba'dahu minhu. Tidak ada satu zaman melainkan selepas itu lebih teruk daripada sebelum itu. Kenapa selepas itu lebih teruk daripada sebelum itu? Kerana kurangnya orang yang mempunyai kefahaman agama dan jauhnya orang dengan agama dan berkurangannya alim ulama. Kata dalam syarah hadis itu. Oh, alim banyak yang mati, akhirnya orang jahil tak tahu nak rujuk dekat siapa. Rujuk keadaan tak kenal orang, pi lain juga. Maka ini berlaku, pak dia orang baik, pemurah, Mereka ke anak tak macam pak dah. Tukuan kita dulu baik, mai kat pak kita kurang sikit, mai kita kurang lagi. Orang dulu boleh semayang sehari semalam seribu rakaat. Ada lima kati rakaat. Kita dua rakaat pun teruk nak semayang sunat. Orang dulu boleh baca Quran sehari sepuluh juzuk, tiga hari khatam. Kita setahun sekali khatam betul harah. Kita hidup di zaman kurangnya orang <coughs> baca Quran tak macam dulu. Ada seorang ulama ditanya macam mana pulunnya orang dulu membaca Quran membaca kitab mereka? Dia jawab macam orang la pulun baca handphone dia pak. Orang la tengok handphone hak mengantuk hilang. Boleh tengok sehari belah-belah jam, puluh-puluh jam. Pukul 4 pagi tak tidur, tengok handphone. Ambil handphone tu tidur berkepui, mengeroh. Di pasar orang tengok handphone, tengok atas kapal terbang pun tengok lagi. Di pasar minggu di jalan, orang lah tengok handphone siang malam berjam-jam. Ada yang 10 jam seorang, ada yang 15 jam. Ada yang 7 jam. Tak tengok tak ada hidup. Ni sekejap habis kuliah subuh nak tengok apa masuk WhatsApp. Orang dulu tengok Quran. Ada yang sedemikian. Mangkit tidur baca Quran. Doha baca Quran. Petang baca Quran. Mereka boleh khatam kerap. Kerana mereka banyak kerap. Kita khatam WhatsApp hari-hari. Begitu asyiknya orang dulu dengan baca Quran mereka. Seperti asyiknya orang lah membaca tulisan di handphone mereka. Tak salah kita tengok handphone tapi kena pilih tulisan-tulisan yang bermanfaat dan kena sebar tulisan yang manfaat dan kena ada masa. Bukan 24 jam, bukan 20 jam, bukan sampai tak kira tempat. Dalam masjid tengah khutbah Jumaat pun duduk main game lagi. Itu hak puak muda. Duduk baca lagi handphone khutbah duk bunyi, dia duk khutbah dengan handphone dia. Orang tua pada aku tu, pergi semayang mayat, mayat tak sampai lagi. Facebook dulu dalam masjid. Sementara mayat. Pusing latas tasbih zikir sepatah dua. Pasal nak semayang mayat. Tak. Infon lah ni. Sebahagian. Ada orang tua lagi tu. Jadi tengok tempat. Dan tengok masa. Bukan sampai tak tak kira tempat. Dalam masjid pun duk pulun lagi. Kalau dalam masjid kita duk tulis. Duk tantang elok-elok. Silakan bila masjid pun apa macam duduk luar rumah duduk, duduk di rumah lagi tak kenal tempat jadi kena ada jadual masa ni tengok handphone masa ni baca Quran masa ni baca kitab jangan siang malam handphone 24 jam <coughs> Hak, maklumat dalam handphone tu ada betul ada salah kerana dia datang daripada manusia biasa macam kita maklumat dalam Quran satu-satunya betul kerana dia datang daripada Allah Ta'ala ha, Allah Ta'ala hantar manusia tak peduli, tak tengok langsung, tak baca langsung, hak manusia hantar dia pulun. Ada seorang ulama orang pergi kata dia, tu guru ni orang kata tu guru dalam Facebook macam-macam. Tu kata jangan baca Facebook aja, baca Quran sama. Tengoklah handphone Facebook kita tension kadang-kadang. Geram kepada maklumat yang dihantar, geram kepada orang yang hantar, berkeliling dengan kawan dalam grup WhatsApp pasal satu-satu isu. Lah kali kita left group. Dia pun tak bincang terus. Bincang aku kata A, eh, hang kata B. Aku kata hak ni betul, hang kata hang betul. Lah kali panas-panas berkelahi. Berapa banyak orang berkelahi dalam Facebook, dalam WhatsApp dia. Dengan sebab isu-isu tertentu. Tak bertegur siapa. Dulu baik kawan satu sekolah. Isu yang berlaku. Tengkap-tengkap. Keluar. Kawan sekolah rendah ada, sekolah menengah ada, universiti ada. Kawan dalam kampung ada, grup masjid ada, grup korea ada. Macam-macam grup. 3-40 grup yang kita tengok. Jadi ada masa nak baca, ada masa kena baca hal lain. Jangan sampai siang malam kita hanya baca handphone, Quran tak baca, hadis tak baca. Baik, dia kata apa? Dia kata pak dulu tak serupa anak pak dulu pemurah setiap kali dapat hasil ada bahabuan untuk fakir miskin mai pak mai anak-anak kedekut tak mau bagi langsung sikap anak dah berbeza maka anak itu kata iz aqsamu la yasrimun naha anak-anak pakat bersumpah sesungguhnya mereka akan memetik hasil musbihin di pagi hari wala yastasnun dan mereka tidak mengecualikan. Mereka tidak mengecualikan ini ada dua tafsiran. Tafsiran pertama mereka tak baca insya-Allah. Tafsiran kedua mereka tidak mengecualikan hak yang wajib iaitu zakat daripada keseluruhan hasil yang mereka dapat. Depa tak perasin. Kita buat benda dapat mendapat padi, kenapa perasin hak zakat? Perasin hak kita nak guna. Duit kita simpan, jangan bagi bercampur hak, tak betul ya. Zakat tu hak bukan hak kita, hak orang bagi ke dia. Zakat wang simpanan kerajaan kita menetapkan kena keluar sekian-sekian. Kita sampai masa keluarkan zakat wang simpanan. Bila cukup nisab, cukup haul. Karena hak tu bukan hak kita, hak asnaf hak golongan yang lain. Jadi jangan sampai kita simpan cara tak betul. Kita simpan duit dalam bank pun kadang-kadang orang bank tanya, nak simpan cara konvensional ke kan? cara Islamik? Islamic banking. Ha kita orang Islam pilih cara Islam. Ada pula orang-orang yang bekerja. Macam saya dulu mengajar sekolah, sekolah swasta biasa. Sekolah kebangsaan biasa, sekolah menengah biasa, universiti pun biasa. Kolam kebangsaan simpan empat. Kolam Tengah, matahab Mahmud. Universiti Insaniah. Jadi ada simpanan dalam KWSP. Simpanan dalam KWSP itu ada cara islami. Ada cara tidak islami. Setengah orang tak peduli. Tak tahu. Maka kita yang sedar. Kita ajak diri kita dan kempen orang. Siapa yang pernah simpan duit dalam KWSP. Jangan biar begitu saja. Pergi ke pejabat. Habak. Saya nak tukar cara Islam. Peratus yang tukar kepada simpanan cara Islam sikit sangat. Sedangkan orang Islam yang simpanan duit tu lama. Setengah tak tahu. Ha, ni kuliah subuh orang ni tahu dah. Tu pun hak tengok kuliah subuh. Ha. Dah puas tahu. Kalau ada di kalangan penonton kita pagi ni. Hak duit dekat dengan duit jauh. Duit dalam KWSP ada. Pergi jumpa pejabat KWSP. Minta isi borang. Saya nak tukar cara Islam. Cara syariah. Saya tak mau duit ke duit SP. Saya masuk daripada dulu duit simpan itu. Cara bukan Islam. Bukan cara syariah. Macam mana Ustaz? Pergi jumpa pegawai dia faham. Tukar. Isi borang tukar. Lepas itu dia naik. Bila mula tukar tarikh itu. Lepas ni kalau kita dapat. Dapat cara simpanan cara Islam. Cara tak Islam kadang, -kadang dia labung pita lain. Tempat-tempat yang tak elok. Kita nak cara Islam dia labung tempat yang elok saja. Tempat yang tak elok dia tak, tak labung. Maka kita tak mau padi yang kita dapat campur dengan zakat hak orang lain kita makan sekali. Kita tak mau duit yang kita simpan dapat keuntungan cara riba. Kita tak mau duit kadul SP yang ada dalam simpanan kita Dilaburkan secara bukan islamik, bukan syariah. Pesan ke anak kita, kita hak tua pun kadang terlupa, pi. Ini pejabat tak ukur ni riba. Isap tu Tunggu hari buka pejabat, pi pejabat ke Kedua SP. Habaq. Baru tahu kata ustaz kata Kedua SP ni ada dua bentuk simpanan rupanya. Oh, ah ha, kami nak tukar cara syariah. Maka dia bagi borang, kita tukar. Dia akan bagi tarikh mulai tahun sekian dah ditukar secara pelaburan syariah bukan cara campur anu baik Ni kisah dapat hasil tak mau bagi kepada fakir miskin wala yastasnun mereka tidak istisna mengecualikan sesungguhnya kami uji orang-orang kafir Mekah dengan kelaparan ada tafsiran kata uji dengan lapang uji dengan kemarau sebagaimana Allah uji penduduk Pemilik kebun dengan kesenangan kebun. Maksudnya orang Mekah diuji susah. Yang tadi uji dalam bentuk cerita Abu Jahal tadi. Ini cerita uji orang Mekah dalam bentuk kering kontang. Dalam bentuk di Mekah tak ada tanam-tanaman. Di, di Yaman satu pemilik kebun diuji dengan banyak tanam-tanaman. Hak ni susah kering makin miskin. Hak ni senang terlajak. Dua-dua itu ujian. Sakit dan sihat ujian. Sakit uji cara sakit, sihat uji cara sihat. Kaya uji cara kaya, senang cari uji cara, susah cara susah. Mengaji pandai cerdik uji cara cerdik, mengaji bodoh uji cara bodoh. Orang hak tak pandai pun diuji Allah, orang hak cerdik pun diuji Allah. Orang yang gaji sikit diuji Allah, orang yang gaji banyak diuji Allah. Ada orang gaji dia sikit, sebulan lima ratus. Sebulan seribu, Allah uji dia. Dengan kesusahan dia, apakah dia nak bersabar ataupun tidak. Apakah dia nak cari tambah rezeki, cara halal yang lain ataupun tidak. Ada orang gaji sebulan dua puluh ribu. Dah duit banyak, apakah dia nak guna untuk yang Allah reza ataupun tidak. Kadang hak 20 ribu tu dia pergi cari perempuan yang haram. Pi rumah urut. Duit banyak. Pasal apa? Pasal duit, duit, banyak apa boleh buat? Dia buat benda yang haram dengan duit banyak yang dia dapat. Dengan duit banyak tu dia nak banyak je dia pergi main judi. Dia masuk saham-saham yang haram. Dia bagi hutang, dia minta bagi lebih jadi riba ada orang lingkup dengan kekayaan dia seperti yang lingkupnya Haman Qarun dengan kekayaan dia lingkupnya Sa'labah dengan kekayaan dia setelah dia susah bertukar jadi kaya lingkup dengan kekayaan dia diceritakan dalam tafsir surah Taubah kisah Sa'labah jadi ada orang diuji dengan senang ada orang diuji dengan dengan susah Allah Taala sebut dalam Quran Wa nabluukum bil bisyarr wal khair ayat dalam surah apa tu surah al anbiya kalau tak silap wa nabluukum bil khaybi bisyarr wal khair kami uji kamu semua dengan keburukan dan kebaikan hak buruk demam sakit susah hak baik sehat, kaya pangkat besar semua ada dalam ujian Allah hak segak uji cara segak hak huduh cuma uji cara huduh Hak segak Allah uji dia segak dia tak tutup aurat, dia gagal dalam ujian dia. Hak kuat Allah bagi kekuatan pada dia, dia tak semayang, dia gagal dalam ujian dia. Kekuatan ada, akal waras, tubuh badan sihat, semayang segan, maka dia gagal dalam kekuatan dan kesenangan dia. Kita ni duduk dalam ujian semenjak lahir sampai mati ad darul bala. Dunia ni tempat ujian. Jadi Allah uji orang Mekah dengan lapak. Dengan kemarau. Dengan tak ada tanam-tanaman. Dengan susah. Dengan panah. Allah uji dengan orang salak Dengan senang. Jadi kita ni sebenarnya duduk dalam ujian. Ujian itu tak buruk. Yang buruknya gagal dalam Ujian. Kita masuk periksa darjah 1 dulu. Mei hujung tahun ada ujian nak masuk periksa. Untuk nak naik darjah 2. Maka 40 orang pelajar semua masuk ujian tu. Kemudian ada dapat mu 1, mu 2, mu 3. dapat hadiah. 4, 5, 6, tak tahu apa-apa tak dapat lah. Daripada 40 orang tu ada dapat nombor 40 belakang kali tu. Hak nombor satu, dua, tiga. Naik darjah dua masuk kelas A. Hak nombor empat puluh. Naik darjah dua masuk kelas ni. Hak last sekali. Kalau tiga kelas, kelas C. Kalau lima kelas, kelas E. Kalau hak terlajak banyak ni, kelas Ish, pahamu, pahamu ke belakang dah. Jadi, orang yang masuk periksa darjah satu, dia gagal dalam periksa darjah satu, maka darjah dua dia tak masuk kelas A dah. Dia pergi kelas yang belakang kalau sebab gagal. Maka demikian juga kita. Covid-19 main satu ujian. Kita luluh. ke gagal dalam menghadapi ujian itu. Ujian itu menyebabkan kita semakin hampir pada Allah. Jadi orang taat pada Allah. Redha dengan Allah. Dekat dengan Allah. Kajian bertawabat. Buat ibadat. Tak berkeli dengan orang. Maka kita luluh dalam ujian itu. Mai yang tu kita duk kira tension, murung, berkeli dengan orang. Sampai ada sampai bunuh diri buat ada mereka gagal dalam ujian kerana Allah uji nak tengok sejauh mana ketabahan manusia menghadapi ujian itu kalau dia menghadapi ujian itu langkah dia semakin hampir kepada Allah dia orang untung Allah uji dia sikit Jumaat pun tak mau pergi dah masjid surau tak ada mengaji pun tak fikir dah zikir pah ke mana sedangkan kematian tu boleh kemain kat ke dia bila-bila masa setiap hari kita dengar orang mati hari ni Mungkin kita hadu dengar kuliah subuh lah ni, hari ni hidup, esok jadi almarhum al dah. Maka setiap hari kita menghadapi kehidupan sekarang, kena bertaubat hari-hari. Jauh daripada dosa. Kerana kemungkinan kematian tu boleh kena kepada bila-bila masa. Lah ni kita dengar ada orang jauh lebih muda daripada kita, mati dulu daripada kita. Maka Allah bagi ujian dalam bentuk yang kita meneronokkan kita seperti senang duit banyak tubuh badan sihat pangkat besar yang tu ujian yang perlu kita hadapi dengan kesyukuran ada ujian sebaliknya yang kita hadapi dengan kesabaran dan mempertingkatkan hubungan kita dengan Allah dan menjaga hubungan kita dengan masyarakat Jangan sampai ujian yang datang menyebabkan kita berkeli laki bini anak bini, keli dengan kawan, pasal apa? dok bahas dalam grup. Hang kata aku ini, aku kata aku ni, hang kata A, eh, aku kata B. Ujian tak selesai, kita bertambah masalah. Pasal mulut kita tak jaga, tulisan kita tak jaga. Ujian yang Allah datang menyebabkan pula puranda keluarga, Pulak-pulak puranda kawan-kawan masyarakat. Pasal dok berkeli isu yang wujud. Isu ni isu seluruh dunia. Bukan isu di Malaysia, bukan di isu di Kedah saja. Orang yang menghadapi isu itu dalam keadaan berusaha kerana Allah. Jaga SOP kerana Allah. Berubat kerana Allah. Wiqayah buat dinding kerana Allah menjauhi. Dan jaga hubungan dengan masyarakat. Jaga hubungan dengan Allah. Orang tu orang berjaya. Ini mai isu. Keling orang ni isu tak hilang, kita kuih teruk lagi. Perlu kita sedari bahawasanya kita duduk dalam ujian oh Allah. Aku bagi benda senang supaya kamu syukur. Aku bagi benda susah supaya kamu sabar. Dan kamu dengan aku tak putih ketika senang dan susah. Kamu dengan orang pun tak keli ketika senang dan susah. Susah nak buat lagu tu. Cakap senang. Ayat yang pertama baru kita baca masa pun dah tak izin mengizinkan kita sambung. Kita akan sambung huraian ayat yang kedua dan seterusnya pada pertemuan besok. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين